Ayat dia lebih 60 ayat. Tidak kurang 100 ayat. Yang dia baca. Tiap-tiap semayang. Baik subuh ke so baik apa. Satu hari pernah. Dia menumpang tidur. Di rumah imam. Malik. Imam Abu Hanifah. Maaf, saya tak ingat. Abu Hanifah atau Hanbali salah seorang. Ya, salah seorang tu. Dia tidur di sana. Kemudian anak imam kepada Imam Abu Hanifah rasanya. Anak Imam Abu Hanifah tu perempuan. Dia kata, ya. Malam ni untung betul ya. Kenapa? Imam Syafi'i tidur sama kita ni berkat ya. Dan saya nak intai malam ni. Nak tengok ibadat apa yang dia buat hebat sangat. Malam tu tak tidur anak Imam Abu Hanifah. Dia tengok Imam Syafi'i dia jauh. Yang dia tengok Imam Syafi'i semayang tidak. Baca Quran pun tidak. Duduk kat katil kaki silang. Angkat kaki silang. Laki tu dik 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 dik. Kepuk nyamuk. Lalu. Sampai ke subuh. Eh, kata hebat benar. Tahajud lah Quran apa benda. Dia pun pergi jumpa ayah dia Abu Hanifah. Kata ayah. Apa kata Imam Syafi'i hebat-hebat. Malam tadi sampai ke subuh saya tunggu. Melangap, bangga kaki, tak siling hebat apa. Quran tak raca apa pun tak buat. iyo ke? iyo ayah. Hei eh, ni Imam Abu Hanifah. Tapi Abu Hanifah dia lama dia diam je. Agi tu makan sekali anak dia ada. Abu Hanifah dia masyarakat ni ada. Kata Tuan, dia tanya ke masyarakat ni. Ayah ada. Nama Abu Hanifah. Tuan, Bukan. macam mana malam tadi? Ada apa-apa rezeki ke macam mana? Alhamdulillah, kata masyarakat ni. Syukur Alhamdulillah. Daripada lepas isyak tu saya bagi. Sampai ke subuh. Saya dapat selesaikan seratus masalah umat Islam seluruh dunia. Macam-macam yang di Mekah tanya saya soalan ini. Yang di Madinah ada 16 soalan. Orang Yaman kemarin ada 5 soalan. Saya reserve tak dan jawab. Daripada Iran ada 20 soalan. Saya campur satu dunia masalah fatwa itu ni. Hukum hakam. Malam tadi Alhamdulillah lah. Sambil-sambil bagi kau yang kaki. Saya selesai 100 fatwa saya boleh buat. Siap dengan hadis dia. Siap dengan dalil Quran, riwayat semua. Sediam anak Imam Abu Hanifah. Tu kata Imam Syafi'i tu. Pergi jumpa orang tolak mazhab tu. Cerita ke dia. Engkau goyang kaki saya malam apa yang kau buat? Saya memang marah betul orang tolak. Entah memang syafi. Eh sudah asmi apa? Apa-apa jangan menceramak sikit. Tu baring-baring aja Seratus. Bukan kecil-kecil. Lalu imam Abah ni jumpa anak dia. Lain kali cermat nak buat laporan dengan ayah. Terus dia. Allahu Akbar ya Tuhan. Ya. Haibat itu yang kita mazhab syafi'i, mazhab syafi'i itu. Dan dia ni seorang yang dermawan. Dan dia, kalau dia dengar orang baca Quran, jatuh pensan dia. Dengar aja cerita neraka, pensan. pensan. Sehari pernah diriwayatkan sampai, berbelah kali dia pensan. Apa nak heran, dia pun berlapar selama 16, 16 tahun. Ya. Hebat imam ni. Kemudian, lama lepas tu, dia rasa rindu ke Mekah tanpa halaman dia. Kan dia keluar tadi mak dia marah dia. Dia rasa oh, fikir insya-Allah aku yakin kata dia cukup dah akhlak aku ni ilmu akhlak dia pun dah berasa macam tu. Maka pada tahun 181 Hijrah dia pulang kembali ke kota Mekah. Dia balik Mekah sampai di Boda, di sempadan Mekah dia buat kemah. Orang-orang Mekah yang dengar dia balik berlari cari dia. Lalu orang Mekah masuk kemah. Beritahu ke dia. Dia kata tuan. Mak tuan wasiat ke tuan. Sekiranya tuan balik. Membawa harta. Maka sedekahkan pada orang miskin. Sekiranya pulang membawa ilmu. Maka sebarkan ke seluruh manusia di seluruh dunia. Nangis Imam Syafi'i. Rupanya mak dia dah meninggal dunia. Lama. Ketika dia di perantauan ketika menuntut ilmu dengan ulama-ulama besar dan dia berdoa kepada Allah supaya Allah berkatkan mak dia karena dia kata aku yakin doa ibuku menyebabkan aku menjadi orang yang bijak seperti ini wahai tuhan aku tidak mengambil kira marah yang dilemparkan oleh ibuku kepadaku karena aku sangat memahami sesungguhnya kemarahanmu mengatasi kemarahan ibuku kata dia dan dia menangis dalam kemah. Dan dia balik banyak membawa emas daripada Yaman. Dan dia sedekah semua habis. Sehingga dia berlenggang dalam keadaan papa ke Berjalan kaki turun ke rumah dia di Mekah. Dan bila sampai di hadapan rumahnya. Dia menyatakan wahai rumah. Persaksikanlah ketika aku meninggalkan kamu. Aku keluar dalam keadaan papa ke Sekarang aku balik dalam keadaan miskin dan papa juga. Dia cakap ke rumah dia. Ini Imam Syafi'i. Mengajar bukan buat duit Hari ini minta maaf mengajar orang buat duit. Saya bermohon kepada Allah. Janganlah hati saya terdorong. Kepada bentuk-bentuk yang begini. Karena banyak orang tahan ujian penjara. Tapi banyak yang rebah jatuh dengan ujian benda. Nah, ini yang kita takut. Itulah dia Imam Syafi'i. Lalu dia masuk. Dan lepas daripada itu. Dia mengajar di kota Mekah. Selama 17 tahun. 17 tahun lepas mak mati dia balik tu. 17 tahun dia mengajar di kota Mekah. Suatu dalam tempoh 17 tahun tu lah. Pada tahun 182 Hijrah. Dia menerima khabar. Imam Yusuf. Imam Abu Yusuf meninggal dunia di Baghdad. Kemudian pada tahun 188 Hijrah. Imam Muhammad bin Al-Hasan. Yang dia mengaji ilmu. Kita al-awfa, kita Firasat semua itu. Meninggal dunia pula. Kemudian pada tahun 193 hijrah. Dia dapat berita Imam Harun al-Rashid meninggal dunia. Dia pernah ketika di Baghdad. Diam di istana Khalifah Harun al-Rashid. Hari ini dia pula cakap tengkuk ulama' dia nasihat pula. Kalau yang ni boleh cakap ni jangan kena. Mana nak ada berkat. Itu lintang pukang hidup hari ini. Ya. Jadi dia dapat berita tahun 193 hijrah. Imam Harun Ar-Rashid meninggal dunia. Kemudian ada tahun 198 hijrah. Hidup Mekah lagi itu. Dia dengar berita Imam Al-Amin Harun Ar-Rashid. Ha, yakni anak kepada Khalifah Harun meninggal dunia. Lalu berasa sedih benar dia dan dia beritahu orang Mekah, "Saya minta izin, saya nak pergi ke Baghdad." Karena orang-orang ni semua orang Baghdad yang pernah berjasa kepada saya. Pergi dia naik unta ke Baghdad dari Mekah, bayang. Kenang jasa dia, tengok Imam Mazhab. Dia hargai jasa orang mendidik dan mengajar dia. Sebab itu kita mesti mengenang jasa ibu bapa kita yang telah mendidik dan mengajar kita. Nabi SAW berpesan Berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa kamu Nanti Allah menjadikan anak-anak kamu Berbuat baik kepada kamu Itu hadis Kalau anak jahat ke kita, salahkan anak Salahkan diri awak yang tak hormat mak bapak Itu hadis Itu kunci, itu kaedah dia Jadi imam ni dia faham, dia orang mengaji Dia kenal jasa dia pergi ziarah Maqam Imam Harun Ar-Rashid Apa semua Abu Yusuf Dia doakan Dan dia duduk juga beberapa lama di Baghdad Duduk tak lama pada Orang serbu So, mengajar Mengajar-mengajar Dia kata Saya rasa tak cukup ilmu saya ni. Saya minta izinlah Dari Baghdad ni dekat Saya nak pergi ke Mesir lah. Dia pergi lagi ke negeri Mesir Untuk menuntut ilmu lagi Kerana dia rasa tak cukup ilmu dia Lalu dia pergi ke negeri Mesir Ada masa Dia pergi Kena pergi Mesir. Bawa ratu-ratu ribu rakyat Iraq. Hantar dia keluar untuk berangkat. Termasuk. Dalam ratu ribu rakyat Iraq. Yang menghantar dia keluar. Ialah Imam Ahmad bin Hanbal. radhiyallahu an. Salah sayang Imam Azhar juga. Ah, salah sayang yang hebat. Imam Ahmad hantar dia. Pegangkan tangan dia pimpin keluar. Bagi menghormati ilmu dia. Ilmu Imam Syafi'i. Lalu pada masa nak gerak tu Bersalam dia peluk Dan dia bisik ke telinga Imam Ahmad Dia kata wahai Ahmad Aku merasakan Inilah pelukanku yang terakhir untukmu Aku merasakan aku akan meninggal dunia di Mesir Oleh karena itu ampunkan dosaku wahai Imam Ahmad Dan halalkanlah ilmu Kalau-kalau ada yang aku ambil daripada kamu Aku merasakan tidak lama lagi dia dah terasa kehebatan amalan dia. Ini bukan ujung-ujung mona Fendi, yang salah. Faham. Firasat. Ya Rasulullah sebut dalam hadis. Ittaqu firasatal al-mu'min. Takutlah kamu firasat orang-orang yang beriman. Kerana apabila mereka berfirasat. Mereka berfirasat dengan nur. Dengan cahaya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bukan telek-telek bursa sahamnya, Minta maaf. Firasat ni lain. Ah ini bukan nujum. Macam Sadina Omar, sahabat-sahabat yang boleh berfirasat itu. Ini kemuliaan yang Allah beri pada dia. Lalu dia pun berpisah dengan teriak tangis dia. Mengucapkan selamat tinggal kepada penduduk-penduduk di Iraq yang kasih kepada dia. Dan dia menyatakan, aku juga sangat kasih kepada kamu. Lalu dia sampai di Mesir pada tarikh 28 syawal. 198 hijrah. Artinya ujung hari raya pula. Ha, dia sampai. Dua hari lagi nak habis dah hari raya. Dia sampai. Sampai aja orang oh, kahirah. Sebelum tu dia pernah pergi. Belum dia balik Madinah Mekah tu. Dia pernah pergi. Orang oh, mah menunggu aja Sampai dia pegang heret dia. Suruh dia mengajar. Di masjid Amru bin As. Radiyallahu an. Ha, kalau tuan-tuan yang ada duit yang pernah pergi. Di Mesir tengok. Ada masjid dia panggil. Masjid Amru bin As yaitulah panglima Islam yang memimpin angkatan tentera Islam membuka dan menakluk negara Mesir. Menang aja dia semayang sunat syukur di atas bumi Mesir dan di tapak itu didirikan masjid dan sekarang kekal dinamakan Masjid Amr bin As. Lalu dia masuk di sana dan mengajar di masjid itu. Waktu mengajar dia di Masjid Amr bin As mulai daripada lepas subuh sampai waktu zuhur. Lepas Zohor dia balik. Dia berehat sekejap. Kemudian dia mula mentela'ah kitab. Kitab yang dia tak baca lagi, dia baca lagi. Sebab dia rasa sikit ilmu dia. Lalu dia mentela'ah sampai ke Asar. Nanti semaya Asar dia berehat. Dia mentela'ah lagi. Maghrib dia mengajar balik sampai tengah malam. Begitulah lamanya dia di negara Mesir itu. Sehingga dia membentuk ramai. Anak-anak murid... Ya akhirnya jadi ulama besar. Macam dia juga. Di antaranya namanya. Seperti Ar-Rabi' al Jauzi, Imam Harmalah. Al-Munzani. Al-Buwayti. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam. Ini di antara ulama-ulama besar. Yang dilahirkan melalui kuliah dia. Di Masjid Amru bin As. radhiyallahu anhu. Haibatnya, barakahnya. Imam Syafi'i ini. Dan di sinilah dan pada tahap inilah lahirnya dua kaul yang terkenal dalam mazhab Syafi'i. Satu dia panggil kaul qadim, satu lagi dia panggil kaul jadid. Kaul qadim yaitulah fatwa-fatwa, pendapat-pendapat, pandangan-pandangan Imam Syafi'i berhubung dengan masalah-masalah fiqah, dan persoalan-persoalan Islam. Sebelum dia ke Mesir itu pada tahun 198 Hijrah. Ha, semua yang keluar sebelum tu dia panggil Qaul Jadid. Lepas tahun 998 Hijrah, dia keluarkan Qaul Fatwa Pendapat. Itu dia panggil Qaul, Qadid, Qaul Jadid. Yang sebelumnya Qaul Qadim. Qaul Qadim iaitulah pendapat-pendapat lama yang asal. Haul jadid, iaitulah pendapat-pendapat baru. Berdasarkan masalah semasa yang dihadapi oleh umat. Itu hebat dia. Dia boleh imbang dua zaman, dua masa. Saya bagi contoh. Haul qadim, pendapat Imam Syafi'i. Menyatakan bahawa orang-orang perempuan datang haid ketika umur sembilan tahun. Itu pendapat dalam mazhab Syafi'i. Itu dia panggil Qaul hadim Sebelum dia berhijrah ke bumi Mesir. Tahun 198 hijrah. Bila dia duduk mengajar di Mesir, dia buat kajian. Bergaul, bermasyarakat, berkawan dengan orang-orang Mesir. Maka dia mendapati bahawa orang, orang Mesir ini lebih agresif. Agresif, cergas, tegak, kuat. Maka dia mengambil keputusan darah orang, -orang Mesir. Ini kajian. Lepas tu syafi'i ni ulama dia. Saintis pun dia. Ya. Dia. dia buat kajian darah orang Mesir ni panas. Minuman teh dia. Kemudian habatu saudak dia. Kemudian abad lagi. Makan rempah begitu begini. Menyebabkan darah panas. Maka dia keluar fatwa. Ketika di Mesir. Bahawa dia berpendapat. Bahawa senyok. Perempuan-perempuan di Mesir. Berkemungkinan datang haid ketika umur tujuh ke lapan tahun. Ini dia panggil kaul kadim, kaul kaul jadid. ah ha, pendapat yang baru, fatwa yang baru. Apakah bercanggah? Jawabnya tidak bercanggah. Ia hanya dikeluarkan berdasarkan kajian-kajian semasa. Lalu itu dalam persoalan hari ini kita bincang hazakat masalah akhlak itu ini umumnya berkata Imam Syafi'i. Apabila berkata Imam Syafi'i, umumnya yaitu kaul kadim fatwa-fatwa yang dikeluarkan di negeri Mesir. Nah, itu Imam Syafi'i itu. Dan dalam keadaan tertentu digunakan juga kaul yang kadim dan jadi dua-dua pakai belakang. Jadi di situlah dia membuat kajian-kajian dan dia duduk di Mesir itu lama. Kemudian akhirnya Allah uji dia, dia sakit buasir. Memang orang bersyarah ni kebanyakan ni buat Betul tuan-tuan. Ya. Sebab bila syarah tu kita menegang suara. Sebab kita suara kita nak stres tu. Memang boleh jadi buat Saya sendiri sebenarnya buat Tapi takkan nak cerita ke orang. Ha, kita tak akan nak cerita itu ujian. Imam Syafi'i. Ha, dia buat Ada sahabat yang buat Di zaman Nabi SAW. Saya ingin bila nak semayah meleleh darah. Itu mit dia. Lalu dia risau dia jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah. Macam mana lah saya nak semayang darah tak berhenti keluar. Saya buasi. Rasulullah kata ambil kain tutup buasi itu. Dia tutup berlapis-lapis tembus kain dan menitik lagi. Dia jumpa Rasulullah bagaimana ya Rasulullah. Tak sampai nak lima kilo balut kain situ saja. Ya? Dia pengunsing dia tanya ke Nabi. Nabi kata balutlah. Berdasarkan sekadar yang kamu rasa habis elok dah. Kalau tembus juga itulah rezeki yang Allah beri kepada kamu sah semayang kamu. Ha, itulah hukum yang ulama ambil. Kalau kita buasi, kita dah lapik dah tutup api keluar juga semayang lah sah. Dan sahabat tu kata saya sakit ya Rasulullah. Saya nak semayang duduk. Nabi kata berdirilah sesungguhnya. Allah kasih orang-orang yang berdiri dalam semayang. Itu kita uzur penat letih ke mana ke sakit seboleh mungkin berdirilah. Ha, sebab dalam sakit tu bila berdiri pahala besar. Bila dah duduk tu relax lah sikit. Tapi ya. Bila relax kurang lah. Pahala itu aja. Sah semayang tak ada apa. Jadi Imam Syafi'i dia sakit buasi. Darah dia banyak keluar. Tapi mengajar tak berhenti. Sehingga akhirnya membawa sakit yang terlalu berat. Dan punca buasi inilah menurut ulama. Membawa kepada kematian dia. Di mana dia meninggal dunia. Dia wafat. Pada hari Khamis malam Jumaat. Tengok. Orang-orang yang bawa Islam. Oh, tok tok guru, tok alim. Mati hari Khamis, malam Jumaat. Sayyidul Ayyam, Yaumul Jumaat. Penghulu segala hari adalah hari Jumaat. Hingga semayang, tak ada semayang Jumaat. Tak ada semayang Senin, semayang Rabu, tak ada. Semayang Jumaat, ada. Besarnya hari Jumaat. Malam tu lah Allah panggil dia. 29 rejak malam Jumaat. Selepas Isyak. Menurut riwayat elok dihabis dengan Isyak. Dia jatuh, dia duduk tu, dia rebah jatuh. Kemudian dia kiam tiga kali. Letak tu, letak habis, tak angkat dah. Ha, itu. Dan dia meninggal dunia tu bersamaan tahun 204 Hijrah. 820 Masihi. Di sebelah anak murid dia. Di antara anak murid dia yang kanan. Ada masa itu. Iaitulah Al-Imam Ar-Rabiah Al-Jizri. Ha, masa dia meninggal tu, Imam Ar-Rabiah ada di sisi dia. Sebelum dia meninggal dunia di Mesir tu sebelum dia meninggal dunia dia bisik ke Arabia. dia kata saya wasiat minta pemerintah memandikan jenazah saya Imam Arabia kata insya-Allah bila meninggal dunia Imam Arabia panggil khalifah pemerintah masa tu dia kata tuan sebagai pemerintah negara Imam Syafi'i wasiat mandikan jenazah dia. Insyaallah insyaallah saya datang. Datanglah khalifah ni. Bila sampai di hadapan rumah Imam Syafi'i. Di luar pintu orang ramai. Ya anak murid banyak. Waktu ribu orang. Lalu kata khalifah, siap dia tanya ke kepada Siti Hamidah isteri dia. Dia kata dia ke Imam Syafi'i ni berhutang dengan orang. Ha, tanya tu dulu. Katanya isteri dia ada tuan. Siapa? disebut nama-nama ni. -nama Rupanya miskin dia. Dia nak beli kitab, dia nak beli pen, nak pinjam dia orang. Ha, hebat Imam Syafi'i. Lalu diminta nama-nama tu. Kemudian Khalifah kata, si Anu bin si Anu datang. Ngadap. Ni hutang kamu, Imam Syafi'i saya bayarkan. Beratus-ratus orang, habis. Semua siapa yang ada lah, dibayar oleh Khalifah. Lalu dia tanya, ada lagi tak? Kata si dia tak ada lagi dah habis dah. Ini je lah orang yang hutang. Lalu kata khalifah, inilah dia makna wasiat yang dipesan oleh Imam Syafi'i. Supaya aku memandikan jenazahnya. Dengan makna supaya aku membersihkan dia daripada hutang piutangnya. Nampak bahasa dia? Hanya orang yang mengaji dengan dia saja yang boleh faham bahasa dia. Tinggi ke rendah Anak condemn apa eh, mazhab-mazhab? Kelempang sekali. Saya geram betul lah. Tunggu tuan-tuan hebat imam syafi'i ini rahmatullahi alaih ha, lalu itulah dia kemudian saya nak sebut sikit ya? di mana dia meninggal pada malam hari, hari Khamis malam Jumaat 29 Rejab. 30 hari bulan Rejab, esok hari Jumaat selepas maya asak dibawa dia keluar dan dikuburkan dia di kawasan perkuburan Bani Zahrah hari ini satu kawasan di Mesir Empat kubur sekarang tu lah. Kubur Imam Syafi'i di Mesir tu. Dalam perjalanan bawa keranda dia ke tanah perkuburan. Tiba-tiba dia dihentikan di kawasan rumah seorang muslimah. Yang menjadi tok guru besar juga masa itu. Hasim ngaji dengan dia. Iaitulah Sayyidah Nafisah radhiyallahu anha. Kata Sayyidah Nafisah. Demi Allah hentikan jenazah ni bawa ke rumah saya. Saya nak semayang jenazah tok guru saya. Habis lelaki perempuan sayangkan dia. Nah, itulah. Sebab itu tuan-tuan ibu-ibu semua. Ya, lah dengan manusia. Walaupun dia seorang musuh kita. Kita tahu dia musuh. Buat baik ke dia. Insya Allah mati kita akan dikenang dengan kebaikan. Nah, buatlah kebaikan banyak-banyak. Dan dia dikebumikan. Di kawasan Qarafah Sugra. Nah itulah di kaki gunung. Muqassam di Mesir sekarang ni. Kalau tuan-tuan pergi di Mesir, tengok makai Imam Syafi'i, nampak gunung tepi tu, ada kaki gunung tepi tu. Tu dia panggil Gunung Al-Muqassam. Situlah perkuburan dia. Saya sebut secara ringkas sikit. Sikit, sikit lagi ya. Kitab-kitab Imam Syafi'i. Dia antara kitab dia, iaitulah Ar-Risalah. Ini terkenal. Ar-Risalah, iaitulah Usul fik Bagaimana cara nak beristimbah. Nak mengeluarkan hukum. Dan kitab ini ada diriwayatkan oleh Imam Ar-Rabiah bin Sulaiman Al-Muraddi. Dan dia juga telah diminta di Karang. Di mana kitab ini dibuat oleh Imam, Imam Syafi'i. Apabila diminta oleh seorang Qadhi. Abdul Rahman bin Al-Mahdi. Ha, Abdul Rahman Al-Mahdi. Satu hari dia nak bahabat fiqah, dia tak lepas. Dia jumpa Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ajar dia. Dia kata, bagus hujah tuan. Cuba buat satu kitab. Dia buat, dia namakan Ar-Risalah Dia antara lagi ialah Al-Um Ini terkenal Al-Um iaitulah kitab fiqah yang hebat Dan di zaman pemerintahan Almarhum Ahmad Ahmad Baik al Husain Ayah memerintah Mesir Zaman pemerintahan Ahmad Baik Al-Husayni ini Telah dicetak kitab Al-Um Dalam bentuk tujuh jilid Ismail Yakin pun ada jual, boleh beli tengok Hebat kitab ni, kitab Kitab fiqah hanya disebut menjadi fakir. No, ya. Menjadi fakirlah ahli-ahli fiqah yang tidak membaca kitab Al-Uh. Ha. Ya. Sejilid 140. Beli. Tak baca simpan. Anak cucu baca besok. Kemudian. Di antaranya lagi. Jami'ul ilmi. Ini pun kitab terkenal juga. Di mana kitab Jami'ul ilmi. Kitab yang mempertahankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya lagi Ifsahul Istihsan di mana kitab ini merupakan jawapan-jawapan persoalan ulama-ulama di Baghdad. Bila dia mengajar, tok tok alim besar mengaji ke dia? Hanya tanya soalan. Ada yang lupa, ada yang teringat, maka dia bukukan jadi buku dan boleh dirojok. Ada tengok. sekarang. Di antaranya lagi kitab yang bernama Ar-Raddu Al-A'la Al-Muhammad Ibn Al-Hasan. Iaitulah jawapan yang dia tulis bagi mempertahankan orang-orang Madinah. Di mana Muhammad Al-Hasan ada beberapa hujah dia. Dalam menyebut orang Madinah, riwayat-riwayat tak tepat. Jadi dia buat clearance di dalam kitab itu. Di antaranya lagi, iaitulah kitab Syiarul Ausya. Yang mempertahankan Al-Imam Al-Ausya. Iaitulah yang ahli hadis yang hidup pada tahun 88 hijrah. Sehingga 150 hijrah. Di antaranya lagi, ikhtif, ikhtilaful hadis. Ikhtilaful hadis, kitab yang membahaskan perselisihan dalam soal hadis. Kawan ni kata riwayat yang ni tak betul, ini betul. Oh yang ni kata yang ni, yang ni tak betul. Dia kumpul semua, dia hujah. Sebenarnya begini. Ni dalil, ni dia, ni dia ikhtilaful hadis. Hebat eh, kitab ni. ya mengaji hadis. Ulumul hadis. Dia mesti ambil kitab ni baca. Bahawa dia lebih clear dan nampak. Nasak pertalian hadis-hadis tu. Di antaranya lagi. Ialah kitab al-musnad. Kitab al-musnad. Sana'id. Isnad. Isnad hadis. Riwayat-riwayat hadis. Di mana? Bila kita baca kitab al-um. Dia kata berhubung dengan taharah. Bak bersuci. Hadis Nabi menyebut begian, begian, begian. Siapa sanak dia, dia tak sebut. Nak tengok sanak hadis dalam kitab Al-Um, kena buka Al-Musnad pula. Baru jumpa. Dalam Al-Musnad dia kata, perawi hadis ini, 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 sekata orang. Hadis dia mengenai taharah. Kitab Al-Um, jilid sekian, muka surat sekian. Dia tulis pula. Layak kita nak buat macam tu. Ha, Al-Musnad tu, beribu-ribu halaman pula. Perawi hadis semua. Lepas itu buka Al-Om, -um, tak ada sana. Sana tolong rojok kita Al-Musnah. Jangan main Imam Syafi'i ini. Jangan. Main. Bila masa menulis, bila masa nak kahwin, bila. Ha, bayangkan. Hebat, Masya Allah. Di antaranya lagi. Al-Fiqih. Ha, Jami'ul Kabir. Jami'ul Saghir. Al-Fara'id. Macam-macam kita. Dan kalau kita baca lagi dalam buku-buku yang besar, kita akan temu beribu beratus kitab dia. Inilah dia hujatul Islam al-Imam Syafi'i. Mudah-mudahan kita mengambil keberkatan daripada apa yang diperjuangkannya. Dan mudah-mudahan kita menjadi orang yang benar-benar beriman dengan mazhab Imam Syafi'i in ini. Dan kita menjadi orang yang terbaik dalam mempertahankan mazhab ini. Dan marilah mengakhiri kuliah ini dengan sama-sama kita membaca umul kita dan kita menghadiahkan khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabatnya keluarga-keluarganya khususnya seluruh imam-imam mazhab -imam dan terkhusus untuk imam yang kita kasihi hujjatul islam al-imam syafii rahmatullahi alaihi mudah-mudahan diberkati oleh Allah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillah alhamdulillahirabbil alamin إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك أبدادنا وخلص من الفتن والمحن أسرارنا واشغل بالاعتبار أفكارنا وكنا شر وساوس الشيطان وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبالله توفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته